Allah, ya Allah. Dah 2 bulan aku ni batuk, ya Allah. Ya Allah, dah makan batuk, tak baik-baik. Ya Allah. Apa Haji? Apa? Ha? Apa? Minum air hijau ni? Boleh kurang batuk? Subhanallah ya, subhanallah ya. Saya nak minum lah. Baik untuk batuk ya. Oh, ni dah bancur. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap pula air ni. Lapang, tekak, lega lah. Alhamdulillah. Terima kasihlah Abang Haji. Perkenalkan saya dengan air klorofil Cikgu Jeffrey ni, SB Super Beauty. Memang lega lah batuk. Dan minum terus lega batuk ni. Alhamdulillah.